Assalamualaikum dan hai, now bersama saya Arif Ismail dan mari kita lihat apakah berita menarik sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Selepas pelancaran Google Pixel 3 XL, DisplayMate telah menobatkan telefon pintar ini sebagai telefon dengan skrin terbaik. Hal ini sekaligus telah mengalahkan kedudukan iPhone XS dan Galaxy Note 9 yang telah dilancarkan beberapa minggu yang lalu. Aplikasi Google Camera untuk telefon pintar siri Google Pixel juga dilihat sudah boleh dimuat turun dengan kehadiran rekaan baru yang selari dengan Android 9.0 Pie dan menyokong rakaman gambar berformat RAW. Semalam, telefon pintar Oppo K1 pula telah dilancarkan di pasaran China yang membawakan rekaan spesifikasi kelas pertengahan. Oppo K1 ini hadir dengan rekaan skrin 64 inci Super AMOLED bertakuk kecil, dijana dengan chip Snapdragon 660, memori sehingga 6GB RAM dan storan dalaman sehingga 64GB. Peranti ini juga disertakan dengan sokongan dual kamera belakang, gabungan 16MP dan 2MP, selain membawakan kamera swafoto 25MP. Namun status kehadiran telefon pintar ini ke pasaran global masih belum diketahui. Di pasaran Malaysia, komputer desktop Elite Gear Rider telah dilancarkan dengan kad grafik GeForce RTX 2080 Ti 11GB. Komputer desktop ini ditawarkan dengan pilihan perproses sehingga Intel Core i7 generasi ke-8, memori sehingga 64GB RAM DDR4, storan dalaman 1TB SSD dan boleh dibeli pada harga bermula RM3,999. Huawei Malaysia pula kali ini dilihat telah hadir dengan satu video acah yang mempamerkan rekaan telefon pintar terbaru mereka, dipercayai Huawei Mate 20. Telefon pintar ini dilihat akan dijana dengan chip Kirin 980 bersama sokongan Dui NPU. Spesifikasi penuh untuk telefon pintar ini akan diumumkan secara rasmi pada 16 Oktober kelak. Akhir sekali, menurut laporan terkini daripada OpenSignal, Malaysia adalah antara negara dengan kelajuan internet 4G paling buruk di dunia yang menempatkan kita di tangga ke-54 daripada 69 dan di tangga ke-60 untuk pengalaman mainstream video. Jadi itu adalah rangkuman secara ringkas daripada kami di Amans untuk tempoh 24 jam lepas. Sehingga kita berjumpa lagi untuk video seterusnya.